Several Tonto syndicates based in Perak, Selangor and Negeri Sembilan have been crippled with the arrest of their masterminds following 3 months of planning and intelligence through Ops Cantas Khas Tonto. Transport Minister Datuk Sri Liao Tiong Lai says the joint operation was launched on April 26. Gabungan kerjasama penguatkuasaan antara PTK, PDK dan D7 ini yang merupakan pasukan bagi menteras kes-kes kritikal seperti sindiket Tonto ini telah berjaya sehingga sekarang menahan seramai 16 orang Tonto dan menyita sebanyak 13 buah kenderaan Tonto. He spoke at a press conference on Tuesday, which was attended by CID Director Datuk Seri Muhammad Saleh and JPJ Director General Datuk Seri Ismail Ahmad. Mereka yang ditangkap dikenal pasti sebagai dalang dan ketua sindiket terancang kepada Tonto. Kesemua mereka yang ditahan akan diambil tindakan dan didakwa di bawah Kanun Prosedur Jenayah dan Akta Pencegahan Jenayah iaitu POKA. Tujuan Ops Cantas Khas Tonto diadakan adalah untuk memerangi dan melumpuhkan jenayah yang dilakukan oleh sindiket Tonto yang memberi ancaman kepada keselamatan awam, dan sindiket Tonto ini melindungi dan memberi maklumat kepada pengusaha lori yang melakukan kesalahan membawa lebih muatan dan muatan berbahaya daripada ditahan oleh agensi penguatkuasaan. Liao says the lorries are unlicensed and do not pay road tax, which costs the government around 12 million ringgit in unpaid taxes.